Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good evening to all. I'm Mr. Haikal. So we are back for our lesson for today. So we're going to learn on the sound S and other letter. Kita akan belajar tentang membunyikan huruf S dan satu lagi huruf selepas S. Okay, first thing first. Okay, what day is today? Today is Tuesday. Okay, spell together T U E S Day senang D A Y. Okay, itu basic. Kamu dah tahu kan D D A Y. Alright. Okay, jangan lupa nama-nama hari. Dah lama tak sekolah, takut kamu lupa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday itu. Alright. So date. What date is today? 25 month bulan apa? May. Yeah, 2021. Okay. Sebelum tu, saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua. Alright? Selamat Raya kepada ibu bapa yang juga menonton video ini. Okay, kita teruskan. Macam saya kata tadi, objektif pembelajaran kita adalah untuk okay, macam mana nak membunyikan perkataan-perkataan bahasa Inggeris, words in English, okay, yang ada sound S dan another word. Kalau sebelum ni, S kamu tahu lah. S bunyi dia, S, S, kan? S bunyi dia, S. Contohnya sun, matahari. U bunyi A, sun. Lagi apa? Su, S. Okay, tetapi dalam hari pembelajaran kita hari ini, okay, letter S, huruf S dan juga ada satu lagi huruf lain. Okay, baru akan membentuk perkataan yang ada dekat sini. Okay, kita akan pergi tengok satu persatu. Alright. Perkataan yang pertama kita akan tengok adalah S dengan T. St, st, stop. Stop. Kamu selalu nampak tanda stop ni kan? Selalu nampak tanda dekat jalan raya, kat mana-mana, kat kedai ke kan? Kat jalan, kalau ada orang tengah construction kan, jalan tu tengah diperbaiki ke apa, dia akan tulis stop. St, stop. Macam tu nak tolong eh. Bapa tolong anak-anak kat rumah. Ikut sekali. Jangan tengok je. Okay? Sambil ikut. So, number one. Stop. Stop. Berhenti. Alright. So, number two. S dengan P. Spa. Spa. Spy. Spy. I kan? Spider. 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 Siapa tahu spider? Spider. Spider. Kalau tak bersih kat rumah, banyak spider. Apa dia? Okay. Labah. Labah. Okay, macam mana maklumat labah? Berapa kaki dia? Ada 8. Betul tak? Okay? Okay, spider. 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 Okay? Number 3. ST. Ada 3 sebuah. Stah. Okay, yang pertama. Kalau mak kamu suka makan western, makan makanan barat kan? Kita ada steak. Steak. Steak yang dalam pinggan tu. Atau ada daging ke, tu steak. Nanti potong-potong kan daging lembu lah, yang kambing. Steak. Yang kedua, kita dah belajar sebelum ni kan, kita dah belajar sebelum ni, iaitu stairs. Ni masih cerita yang kita belajar old house kan, kita naik tangga. Stairs. Tangga. Itu adalah steps. Okay, steps. Tangga. Okay, tangga. Next. Satu lagi, kerusi kecil. Saya rasa ada dalam bilik ni. Alright. This one. Okay, kita tak panggil ni chair. Chair macam ni. This is a chair. This is a chair. And this one is not a chair, but this one is a stool. Bukan stall. Kalau ada dua O, O ada dua, jadi U bunyi dia. Macam dah kamu sebut book, bukan bok. Ataupun mak kamu tengah masak, kamu tak cakap mak kamu tengah cok. Kamu cakap cook. Okay, C bunyi K. Cook. Okay, cook. Book. Tengok, look. Kan, alright. Tapi kat sini S-T-O-L. Stool. Sebab O-O ada dua, jadi bunyi U. Stool. Stool tadi apa dia? Kerusi yang ni. Kerusi pendek lah. Okay, dia tak ada tempat sandar belakang. Itu bukan itu membezakan chair dan juga stool. Okay, next. Okay, itu nombor 3.
Sekarang number 4. SW. Suap. Suap. Kita baru belajar. Kalau sejuk, it's very cold. Sejuknya. Kan? Kita pakai sweater. Sweater. Baju sejuk. Ini kamu dah tahu sebut dia kan? Okay. Sweater. Baju sejuk dia buat daripada wool. Bulu. Kan? Sweat. Sweat. Sweater. Sweater. Baju sejuk. Next. Number 5. Juga kita belajar dalam unit ini, get dress. Perempuan suka pakai apa? Budak-budak lah. Bukan mak-mak kan? Yang budak-budak suka pakai skirt. Skirt. Okay, skirt. Kainnya. Kain skirt lah pendek. Kain pendek kan? Skirt. Okay. Next. Number 6. Ha. Apa dia? Ha? SN. Snail. Apa snail? Siput. Snail. Kalau kamu keluar rumah, dekat taman kan, ada banyak snail. Macam mana ya nak lukis snail? Okay, something like that lah. Dia punya badan. Okay, snail. Siput. Nanti balik-balik kamu lukisnya cantik. Okay, akhir sekali. S dengan C. Skr. Ingat C beri ke? Skr. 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 School. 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 Sekolah. School. Right? Okay. Kita mulai kaji sedikit untuk hari ini. Sepadam dulu yang tak berkaitan. Okay. Hari ini kamu menyebut perkataan yang huruf S. Begin with S. And ada satu lagi huruf yang lain. Kan? Right? So, dalam buku tulis. Tulis date Tuesday. Tulis date 25 May 2021. Dan kamu tulis ada kat bawah ni. Number 1, stop. Number 2, spider. Number 3, stick. And then stairs and stool. Okay, stool, duduk. Number 4, SW, sweater. Sweater. Number 5, skirt. And number 6, snail. Siput. Last one, number 7, school. Do you miss school? Adakah kamu rindukan sekolah? Okay, apa sering rindukan sekolah? Of course, mesti kamu rindukan sekolah kan? Jumpa kawan-kawan, cikgu. Alright, so buat semua dalam buku writing. Okay, lukis cantik, warnakan dan share dengan saya. That's all for today. Sekian wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, selamat hari raya.